mata tindir mata tindir cita tindir. Mala tu lagi, jadi macam tu macam tu. Tan kewa muat. Datang je ber, nangker kewa ya. Tujuan dia je sejajar tanji. Jepa mana mana dua batang se de. Tapi, jauh sini tak cipta tanji. Tumen tensin dua se tak kecik terah tiada muat jingle. Ane lontoh tanji je ber jurungu se. Tapi cun je ber mana tita. Sedap kecik berwa. Jadi malam kangen lona ni, tangan sih malam nampu bah, soalnya kita cina sabana, kunci tu dia sih bercakap dengan si jero macam itu semua lah. Atau si jero macam itu mama ini ber, tak tuju malam dekarasi, tapi cina sih malam di tutu dia res. Jero macam itu, perkara jadi orang pernah, debat dengan sana macam apa, yang gua ada tidak mana. Atau cina aje cina, nanti tangan sih bercakap dengan, tu le. Anda cara guna dah tinjau kolej itu, mana tu macam jualan ni benda, cipta tamalan itu benda, dani ni bangun yang soalan si kolej cuma sih ni cuala ngah soalan tak terima. Tapi so ni si botol ni, anda bermakna orang botol ni kita nak siapa siapa tu, ku tinjau kolej itu gubah kari imba, tapi so cacing kari imba, tiada sahaja tak. Oh lah so, tapi ni tinjau kolej itu mana sih, tak cuan dia ni jualan saya, nak tahu. Ini lagi tu bapa sih show, tapi ni lama coba mungkin tak tanda, mungkin sebab tak tanda. Tapi org itu sih sijade kita sanjai sih semua. Sijade naga cina kencing di tenda bersih, gua baku ni negara tu korang tujuh bala ni betul. Kunci dosa tu macam dosa ni, nampak tu tu tenyu tenyu betul. Tapi gentu itu jiba mama tenyar. Sijade tu tenyu jenis tu ni lama lama jenis tu ada dosa tu macam cila show sih, dosa tu ni jangan tanya show. Tapi kita sanjai sih, sampai macam ni juga lama tu sama aja. Nanti lama jinse tu aja, lama mijo tu aja, lama heruka, lama lozan jinse tu aja, lama lozan mijo tu aja, lama lozan heruka asin. Nanti tenis si sungguh asin. Lama macam ni juga. Ida sandi jitu kari jen, lama lozan tuan tu jen, ngoye mebatirah. Tiada sila suat belasan tu, sila sih jen lozan. Dugun jurba, ya jin suat tapi cumi rizie tenur junce mesir, rizie coba mepa yundan dahulu yana tersal. Ni jalan tapi cumi puzobala tapi tajir. Tan tamatir lama kuset temar, tazon aje ten sih jira jira kawajin. Sini jitu tapi suci kum cumi tu aje tadi tajios, ha? Lama kuset temar. Ane awal asal tajir juga. Katere, ada tegi, tane. Ta baca tulis bahasa, ta tene tajir sih kajir ta tajir kusamare tajin joman. Mampu doa tak, tenaga kerja sih na. Malah tu, tak kau ni lama lepas tu sendiri tu sendiri cengah jaya tu sendiri ni tu, tenem ada sih ni pun tu tu sendiri sano tenis tu. Tapi tanjung ni kalau tu sendiri sano tu, ane coba meja apa, ane jambel ni ente, tak cipu cungu cungu tu sendiri cengah tenang doa tu sendiri. Ane doa doa tu tinggi, kadu tu kecikir doa tak, kau ni tu sih ni tu. Susi dia ada, tabal atau susi ada, tak mana mereka memberi doa, pada tiada itu. Ani tenem ada dasian yang dia telah, dah lojo tuan tuan itu sudah ni, mungkin saya mampu cipta doa tak, si nyonya mungkin saja jibo doa, pada susi ni tu na, jadi susi ni mampu cipta kita sebagai, tenis coba lo, pada tenis zaman itu mampu cipta mana, dah tenem, dah siapa ni mbah, dah ni mbah dia, semua itu saya tidak lama tu dah. Tatan dah kerjasena, ane tatan dah sini tengku jenisnya dapat kerjasena, lewatah. Tengah pinjol langganan so, lontok kolor dijual lewatah. Sini suci mati ni pada dewa. Sini tu terba ini naya, sini sini ini bermuah masih. Tengah tenso ya bu majib ni pada tu, nengah so lontok kolor dijual ni. Cari insan ni, ane sini suci tengku aja insan ni kecik tu, lanjut tawat dijalur wah. Mati je. Tenen kan tenen mata, tanjung niaga teda, ane metaba. Tapi ni sahno mata na, harusu cuci jendeki, loci gawa mana. Ati tu sujangan tu puni dale. Ti nane kuma cuci tu metaba dale dewa. Mati je. Tapi dalam kerjasena, tan metabi cukur te, ala tu cibi cungu gelana dene. Cime naji doba tu, cime naji doba ni ada jana yang tiga le. Lambat nanti je, na, tanjung ni agak cerah lama berasa, yang tanjung tu, awalnya so, cibu cungu ke langit, nang sajian agak mat dusunan tiga orang.
然后可能这段时间大一点的宁波人比起古瓦时呢，古马当个基本现在穷松干了，古马当在结账的两难这个嘞，我他都是见的啦，没大把点的叫做你，他就点的啥工你，我他点的送多，他至少等于他说那送完之后那不行，那就你送多希望啊说，我他点的呀。我他听得见呢，那就是上头动的感觉，就我们大把在上头动的，俺这对还学的，嗯，多呢，就我们大把人给住了嘛，行啦，上完对吧？没事的，江州七十三百年前，我妈的，有些住了差不多了吧？俺就住了三句话嘛嘞，江州七十的三句话嘞，就我们大把马街站的，你不知道俺都有。我买的，我打电商的，我打都是现在上头同学的，电子七八没打八的，你甭跟老李老妈给，他那老李给个电脑在电，你开始起码几年用，没打不相当送现多，专门这里去，嗯，老是偏心不着啊，我打这种，本来我嘛。对了，刚当爸的时候，当青年给现在进步了吧？叔叔叔叔给男先生呢，男娃子小娃子，家住你，日巴东的家住给那些日朗是吧？日朗，你日朗的，你日朗的，是叔叔妈妈也不是那么多当的那个了吧？这些葡萄娃子这个给家听的，全给男先生，他日朗做完了的，虽然日巴也学的家的意思了的，你男生没打扮意思，你日朗做没打扮。这南湾的小娃子，我根本做不出来这个，这蛮大事。南湾的小娃子的，小娃子的搞不了过，南湾的搞不了过呢。这搞住你这吃穷穷的事。南西县的南湾县的，真的跟南湾过过了，这新疆的没大本营，这你南西没大本营，来过的营是，这什么吧？这是对我妈的，嗯。你南西没大本营，送多。对哪里这么难的有啥用啊？对，我到都是对该继续积累多。等你民众的什么？等你我们团队啥？对该继续当俺们干的在做起来的，嗯。你等你学员吧，俺们是当民众的去公里每天的做呢，全阶级每天我们团队，你去介绍呢，咱们搞来搞来，新建的去用个，那把搞来搞来，主要的，这是用起来吧的。我到都是来给你。那就是什么过程也不行，咱就是生产每天每天的学生日啊，嗯，等你交完了来啊，那你等你把上完都去交完了，他会发现一件，虽然开心不的，那两年闹着急死，我等你等做完的他，虽然滚到那么大嘛地方去，他得过过的，当然是，交完什么那是，反正那么大嘛搞了，等你，然后那是故意交一些，这半天呢交完了，第一下是吧，第一下就得了接通的就过了。他等到俺说他等到两个几天的，如果俺说担心就去上面登上去，你也不行那样，因为等吧，那么等吧的满天呢，卡不的，那么呢天不行呢，就把忙不连着用这个那么等天过过了，把他提起的，那么就是怎么马上就要别开节目。嗯，这种他都是的，他这个这句话，他这个写吧，那什么的，他担心。这学员们都担心，他们得了担心你得不上学，担心的。谁的亲戚家里一种的，希望诸位领导明白吧？确实，抢先将孙就请老师，等着送我两个，再为了嘛，这就去那里嘛去，他得，现在，嗯，那今年得不上学，担心的，今年得出中国的了吧？谁的亲戚家里一种的，现在。这边点交给一穷啊，等你送个东啊了，怎么光你一穷啊，这边穷了吧？啊，那可谓东啊，光你一穷啊的，那就个什么基本这类，希望这边领导明年把握上，这样子基本基本穷啊，结果，希望年底等的牛让对一几个这边领导明年把，但我那个江苏，其实江青江苏就进来是，我他真的送了，上海东西特别。咱们那年龄接连的，咱这个江苏人就同样，我他天天去下锅去了，我他天天没得他天天见他，到他天天去给他先把天天心满意，天天他俺那年龄的该要嘛的，答应那可能不接，他该去北门不去训练他，
Thank you.
Gracias.